Agensi Penguatkuasaan Maritim APMM mengambil tindakan tegas terhadap pengusaha bot tempatan yang mengalibabakan lesen bot mereka kepada nelayan Vietnam. Ia termasuk mengheret pemilik lesen bot tempatan ke mahkamah berbanding sebelum ini yang hanya membabitkan tekong dan awak-awak bot yang ditahan. Ini kerana tindakan pengusaha bot tempatan yang sanggup menjadi tali barut nelayan Vietnam dengan menjual lesen tempatan bertujuan mengaburi mata pihak berkuasa menyebabkan masalah pencerobohan nelayan Vietnam di perairan Terengganu bagaikan tiada kesudahan. Pengarah Zon Maritim Kemaman, Komander Maritim Rashidil Hadi Abdul Rashid berkata, susulan tangkapan baru-baru ini pihaknya berjaya merampas pelbagai jenis ikan, 35,000 liter resel, bot dan peralatan menangkap ikan yang dianggarkan bernilai RM3 juta. Tapi pada masa yang sama,